7 sebab kenapa Proton Perdana 2016 boleh jadi kereta pengantin terbaik. Sebab pertama, kerana Proton Perdana nampak elegan dan kalau Perdana 2.4 datang dengan pointed. Sebab kedua, Perdana baru mempunyai lampu DRL LED dan untuk yang 2.4 liter, projector HID supaya daripada jauh orang kampung boleh nampak pengantin dah nak datang. Kelepak, kelepak, kelepuk. Kelepak, kelepak, kelepuk. Sebab ketiga, enjin 2.4 liter datang dengan 178 kuasa kuda dan 222 Nm of torque. Power! Tapi tak cukup. Dekat steering, ada pedal shifter. Boleh tukar gear sambil pegang steering. Sebab keempat, ruang dalaman yang serba mewah dengan balutan kulit dan ada armrest. Rasa macam YB masuk kampung dah. YB, dah sampai YB. Ha, kan? Sebab kelima, pendingin hawa Perdana 2016 datang dengan kawalan dua zon. Satu untuk pengantin lelaki dan dua untuk pengantin perempuan. Sebab keenam, Proton Perdana 2016 2.4 liter datang dengan dua kerusi hadapan dengan kawalan elektrik. Selesa untuk pengantin. Sebab ketujuh, kenapa Perdana 2016 boleh jadi kereta pengantin terbaik? Ia mempunyai ESC, Electronic Stability Control, supaya bila kita membawa pengantin di belakang, ada lembu melompat, kita boleh mengelakkan lembu itu dengan selamat. Tujuh sebab kenapa Proton Perdana 2016 boleh jadi kereta pengantin terbaik.